Assalamualaikum. Pada video kali ini kita akan membuat latihan 1 iaitu kalendar Julai 2020 menggunakan Microsoft Excel. Okey, kita buka satu Excel, satu juga PowerPoint. Jadi kita letak sebelah menyebelah supaya senang untuk kita tengok dan type. Okey. Kita tulis dia punya tajuk dia. Kemudian tekan enter. Kemudian masukkan dia punya hari dia. Okey, untuk hari ni anda boleh masukkan dua hari saja. Kemudian kita akan tarik. Okey, tarik ni pastikan kita select pada bahagian Sunday dan Monday. Kemudian akan ada satu titik dekat bawah ni. Titik ni kita akan tarik sampai hari Sabtu. Kemudian masukkan hari bulan. Okey, 1, 2. Okey, kemudian kita tarik. Sekurang-kurangnya kita kena ada 2 input. Barulah nombor yang ketiga dan seterusnya akan betul mengikut susunan dia. Okey, ini pun sama. Tarik dekat bahagian titik bawah ni. Okey, untuk tarik kita boleh tarik daripada kiri ke kanan. Okey, daripada atas ke bawah. Ataupun daripada kanan ke kiri. Untuk depan ke belakang lah. Okey, yang mana yang terlebih ni kita boleh padam. Okey, kita padam. Kemudian kita akan centerkan kita punya tajuk. Okey, guna arahan merge and center. Kemudian kita akan besarkan dia punya kolom secara serentak. Jadi kita kena klik dekat bahagian abjad ni. Kemudian kita akan tarik. Kemudian kita akan besarkan dia punya baris. Bersama kita akan klik dekat bahagian nombor tu. Okey. Kemudian kita centerkan lah dia punya kedudukan dia. Kita besarkan sikit. Kemudian kita masukkan dia punya border. Okey, centerkan dia punya kedudukan. Okey. Okey. Nah, untuk menambahkan efek ataupun keceriaan, kita boleh masukkan warna pada kita punya tulisan dan juga kalender. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih.